Assalamualaikum. 30 hari, 30 resipi Ramadan. Hari ini Marsila akan buat air sedap dengan Nasha Nazari. Alright, Nasha, kita buat apa ni? Hari kita nak buat mango float. Sedap. Jom kita start. Jom. Potong dulu buah mango. Wow, look at that. Alright, so kita nak yang potong buat cantik tu rasa-rasanya macam inilah kot kan. Kita nak dadu-dadu kan dia. Potong melegak lepas tu baru melintang macam tu. So, kita ready One, two, yeah. cantik kejadian dia. Lepas ni kita akan blend dia. Okay, so kita kena start. Masukkan blend. Lepas tu masukkan susu. Specialnya kita akan masukkan ice cream. Vanilla. Okay. Sekarang kita blend. Alright, jom. Okay. Nampak sangat cantik dah ni. Yes, dah ready. Okay. Lepas ni kita nak bagi nampak cantik sikit. Kita nak letak ice cream dekat atas. Nampak cantik, memang sedap. So, lepas tu bukan tu saja, kita nak letak sikit lah. Orang kata apa, topping sikit. Jadi kita potong yang extra-extra mangga tadi tu. Kita boleh letak dekat atas. Tadaaa! Alhamdulillah dah siap dah mango float kita ni. Allah sedapnya Nasha. Sedap ni, tengok tak sabar nak buka puasa nak minum kan. Senang je nak buat. So korang jangan lupa untuk cuba. Alright, selamat buka. Bye.